Alhamdulillah, kita dapat ketemu lagi sekali. Kita sambung ya. Ta'ammal mayali. Okey, tafadhal, Jeraman. Ta'ammal ya, ta'ammal mayali. Ponder the following. Takulu. Takulu dia jadi kul. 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 Jadi then, kul. Kul. Koplam. La yal taqi sakina. Sakinan. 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 Ha. La yal taqi sakinan. Dua sukun tak boleh berjumpa ya. Bila dua suku berjumpa, kita buang wow tu ya. Takul, you say. Kata say, katakan. Awak telah bercakap. Katakan, cool. Fi'il amar ya. Fi'il amar. Daripada fi'il apa? Fi'il mudhari' ya. Yes. Kalau saya sebut. Takun. Takunu. Tukar jadi fi'il amar macam mana? Takunu. Taku ni dia punya madi. Kana. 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 Hmm. Jadi kalau apa fi'il amar jadi apa tadi? Kana tak takunu takunu kun. Nah, kun ya. Kun. Kita buang wow je ya. Ku tu masih maintain, jadi buang wow jadi kun. Kun. Okey. Salasata asyar. Ni Salma. Suril amra. Suril amra minal af'alil atiyati. Bentukkan ya, form ya, form the amar. Form fi'il amar from the following verbs. Verbs. Tasumu. Tasumu. Sum. Sum. Maksud dia? Soma. Puasa. Puasa. You fast. Sum. Puasa. Yes. Okay. Puasa. Takumu. Saya. Takumu. Dah lama jadi kum. Ini dah buat tadi. Takut. Okay. Ini. Takumu ni. Play. Bangun. Berdiri. Berdiri. Stand up. Stand. Kalau play apa je? Main. Tal abu. Oh, tal abu. Tal abu. Jadi apa kalau tal abu? Fi'il amr dia apa? Tal abu. Atap lah. Kan. Tal abu. Up. Ha? Tal abu up. Kan. Jadi up lah. Kita tengok fi'il mudhari' ni. Tal abu. Ta alif. Ta ni ni satu lagi ni. Ta lam ain ba ni. Tal abu. Tal abu. Ab. Kan. Tal abu. Dah lupa dah tasrif ya. Al abu. Al ab. Il ab ya. Il ab. Oh ya, bawah.
Il ab. Ya, talabu il ab. Play ya. Play, main. Okay, main. Il ab. Go and play. Play, go play. Okay. Okay. Salma. Tazuru. Tazuru. Zora. Zur. Zur. Apa maksud dia tazuru? Visited. Visit. Visit. Melawat ya. You visit, so visit. Visit. Tatufu. Tatufu. Tawa. Apa ni? Tuf. Tuf. Ta'udu. Ta'udu. Tu. Apa tu lah? Ta'udu. Apa ni ta'udu? Ta'udu. Ikdu. Tak. Kalau ta'udu. Dia punya. Tengok dia punya tu kan. Ta'kulu jadi kul. Kul. Kalau ta'udu. Uda. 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 Maksud dia? Apa? Return. Return. Kembali ya. Kembali ya. Ud. Ud ila baitik. Ulang ke rumah awak. Ud ila baitik. Tatubu. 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 Taubat. Taubat. Awak taubat. Tatubu. Okay. Tuba. Tuba. Ini? Tazuku. Zuk. Zuk. Maksud dia? Mana zuk? Zuk ni rasa taste. Rasa taste. Okay. Hal ni dah kena soal? Ada soalan tak? Tak ada ya? No. Okay. Okay. Al-Fatah Ashar. Drama. Ikra ma yali. Read the following. Wahid. Zurni wadan ya Mahmud. Zurni. Nama anda. Visit me. Yeah. Visit me wadan. Visit me tomorrow. Visit me tomorrow, ya Mahmud. So, Mahmud. Okay. Zurni gadan, ya Mahmud. Okay. Isnan? Isnan? Od. Ba'da sa'atin. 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 Pukul eh. Jam. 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 Satu jam. 1 hour. Wah, 1 hour. Tadi return. Return after 1 hour. After 1 hour. Sa'atin. Sa'atin. 1 hour eh. Sa'atin. Kalau kata return after 5 minutes? Hamsa. Hamsa. Dokan apa? Dakaik. Dakaik. Hamsa dakaik. Hamsa. Wood ba'da. Hamsa. Dakaik. Khamsa daka ikin ya. Ud bala khamsa daka ikin. Daka ikin. Kenapa khamsa bukan khamsata? Bada kikah is mu'annas ya.
Okay. Yes. Salasa, Jerman. Salasa. Kum. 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 Kum min huna wajlis. Wajlis. Hunaka. Kum. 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 I petik from here. From, bangun, bangun dari sini. Bangun dari bangun sini. Dari sini dan and dan duduk sana. Di sana. Duduk di sana. Okay. Kum min huna, wajlis hunak. Get out from here and sit over there. Okay. Almin, soal? Ada soalan? Okay. Nastamir, insyaAllah. Arba'ah. Arba'ah. Sum. Wodan. Puasa. Besok. Besok. Puasa besok lah. Berpuasa lah besok. Okay. Khamsa. Zuk. Hazal. Tu'ama. Ya akhi. Zuk. Zuk. Taste. Taste this. This food. Oh. Taste this food. Oh, ah, sister. Oh, my sister. Oh, my brother. Oh, my brother. Ah, ahi. Oh, di. Nah. Oh, my brother. Sita. Sita. Tuba ila Allahi. Uy. Ayuhal. Ay. Ayyuhal muslimu. Apa ni? Apa? Repent. Repent, repent. Repent to Allah. To Allah wahai muslimin. Oh muslim, okay. Oh muslim. Perasa tak yang ni dipakai ayuha bukannya ya? Kenapa? Sebab dia ada al. Kalau ada al kita guna ayuhal ya? Oh, because al muslim muslimu. Sebab kita tak kata yal muslimu kan, bila ada al panggil yeah. Wahai tu kita guna ayuha. Oh. Ya. Yeah. Yani ya akhi ataupun ya Mahmud, oh Mahmud, oh my brother. Ini oh muslim ya. Yeah. Jadi sebab ada al kita guna ayyuha. Ya. Yeah. Ayyuha. Ya Quran banyak kan Quran. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Allazina kan? So ayyuhal lazina amanu. Baik. Sabah. Sabah. Huwa. Hawa. Huwa. Huwa. Silap-silap dia. Huwa. Huwa. Silap dia silap. Huwa. Huwa. Wa la yafhamul arabiyyah qul lahu hazal kalima bil kalama
Kalama. Kalama. Kalama bila bilugat bilugatihi lugatihi bilugatihi wala yafhamu wala syamul arabiyah he does not understand the Arabic Arabic he does not understand Kul. Arabic mm-hmm. Kul. Yeah. Kul apa dia? Tell him. Say to him this word. Say to him this word in his in his language. Yeah. Bilogatihi. Kullahu hazal kalam bilogatihi. He does not understand the Arabic. He does not understand Arabic. Amen. Tell him this. This word. Tell him this word in his language. Okay. Okay. Yes. Yeah. Tuf. Bil Ka'bah tuf bil Ka'bah tawaf di Ka'bah. Yes, tawaf keliling Ka'bah. Okay. This a. Qala Allah Ta'ala li Rasulihi sallallahu alaihi wasallam kul lillahil Mashriku wal maghrib. Kullallah. Allah berfirman. Allah Ta'ala berfirman kepada Rasulnya. Sallallahu alaihi wasallam. Kul. Katakan. Lillahi al-masyriq wal maghrib. Lillah ni Allah God ni. Kepada Allah. Adakan lillah al-masyriq wal maghrib. Masyriq apa dia masyriq? Masyriq. Fajar. Bukan fajar. Masyriq. Wal maghrib, maghrib tu waktu maghrib kan? The west eh. Al mashriq ni west and east and west eh. East and west. Oh. Say the east and the west is for Allah, belongs to Allah ya. Oh. Maghrib tu west eh. West. Al mashriq east, timur dan barat adalah kepunyaan Allah ya. The east and west. Maghrib ni kita waktu maghrib. Yalah, kita waktu maghrib mahu pun west pun kata maghrib juga. Maghrib and east and west tunjuk direction ni. Yes. Dan yalah, bahagian timur dan bahagian barat semuanya kepunyaan Allah. Ya. Yeah? Al-masyriq wal maghrib lillahi al-masyriq wal maghrib. For Allah is the east and the west. Ataupun the east and the west is for Allah or belongs to Allah. Okay. Li ni tunjuk kepunyaan eh. Di possession. So the east and the west belongs to Allah. Ada soalan? Bila aja dia kita guna fi'il amar ni? Tak ada. Macam ni lah. Bila kena suruh somebody buat sesuatu kan. Dia siapa dia punya fa'il? Dia siapa fa'il dia? Fa'il dia hiyah lah. Kan? Anta. Cool. I mean, when I'm talking to Encik Rahman katakan, saya say cool.
Minta drama cakap kan eh. That means macam kita cakap pada anak lelaki kita, cool. Lain anak perempuan bukanlah cool ya. Pada anak perempuan lain. Ada perempuan apa? Ada apa orang perempuan? Dia anti kan, dia antar anti je kan. Ada banyak, ada dia second person lah. Antar anti. Antar anti, antum, antuna. Antuma. Oh, antuma ya. Jadi enam lah. Ya. Yeah. Kalau antar pun. Kalau anti. Kalau anti apa? Anti ada ya kan? Jadi? Kuli. Kuli ya. Kuli. Maksudnya dah buat tasrif ni kan? Ha, dah. Dah buat dah semua tasrif ni. Kuli. Kalau tuf, kalau untuk anti apa dia? Bagaimana tuf? Anti. Kufi. Tambah ya kan? Ya, tambah ya aja kan. Kalau tu, kalau tu, tu bi. Tu bi. Jerman zuk. Zuki. Salma sum. Sumi. Kalau ni kum, kawan. Kumi. Ud. Salma. Ud. Udi. Udi, bukan Udi. Udi. Udi je. Tambah ni je. Tambah ya ya. Jadi. Udi. Okey. Okey, 15. Salma. Ta'amal mayali. Under the following. La takul. La tak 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 la takul. Jadi la tu, no kan? Do not say, jangan cakap. Jangan bercakap. Do not say. So dia jadi la takul saja. La tak la takulu takul la takul. Jadi tak boleh la la yaltaki sakinan eh. Dia tak boleh dua sukun bertemu ya. Eh? Yes. Daya tak kisah kinan. Okay. Baik. Sita Asyar. Ini? Adkhil. Ad. Apa tengah ya? Tak nampak. Oh, tak nampak ya? Kecil sikit lah ni. Ya? Yeah? Small. Ni okay. Adhil. Adhil. Lanna hiyata. La'al af'a. Alal af'a lil atiyati. Adhil. Ad. Masukkan. Lahiyati ala al-af'al al-atiyati. La nahiya. To the following verbs. Yeah? To the following verbs. Yeah. Macam tadi lah macam. La takul. Jadi kalau boleh. Takulu. Boleh tambah la. Jadi la takul. Ya. Yeah? Kalau on its own tak cool kan? Tak cool lo. Boleh tambah la nahia jadi la tak cool. Okay. So, ini pula kalau tazuru. Visit ne? You visit ya. Awak melawat ya. Jadi la tazur. La tazur. Tazur ya. La tazur. La tazur. Di jangan melawat. Jangan melawat ya. La tazur.
Awak jangan melawan. You don't visit. Don't you visit. Ataupun don't you visit. Okay. Takumu. Takumu la takum. Makna la takum? Kum tu stand kan? Do not stand. You don't. Okay, don't you stand. Okay. Don't you stand. Don't you stand. Ada apa ni lah. Okay. Do not stand boleh lah. Do not stand. Okay, sebab ni cakap dengan awak ya. Okay. Tasumu fasting. Fast. You fast ya. You fast. You fast. La tasum. La tasum ya. Do not fast. Tatuf. Tatufu. Tawaf. La tatuf. La tatuf. Okay. Tabulu. Tabulu. Tabulu apa? Urinate. Kencing. Awak kencing. Tabulu. Eh? You urinate. Yeah. So la tabul. La tabul. Jangan kencing ya. Awak jangan kencing. Ada soalan? Ni semua buang waw eh? Ya, sebab dia ada dua sukun tak boleh bertemu. Kena buang waw dia kan. Sama macam fi'il amal tu kan. Yeah. Dua sukun, saya terbuangkan waw dia. Patutnya la nahiyah, dia jazam ke kan? Macam tazhabu kan? Tazhabu. Dia jazam lah. Habu, kalau kita nak kata jangan pergi, la tazhab. Okay, so kita sukunkan bu ni jadi sukun. Tapi kalau kita lam jadi sukun, waw dengan waw sukun, lam sukun tak boleh bertemu. Kan? So jadi la tabul. Saya buangkan waw tu sebab tak ada dua sukun. Ya? Yeah? Sebab la nahiyah mesti jazamkan. Yang ni boleh jadi sukun. Waw jadi sukun. Lam jadi sukun dengan dua waw sukun, lam sukun. So, kena satu kena matikan. Which is waw lah. Eh? La tabul. Kena matikan huruf yang huruf sakit tu. Kena buangkan lah. Kena buangkan huruf sakit. Okay? Yes. Okay. Sabta Aisyah, Salma? Ikra ma yali. Read the following. La tak kul hakaza. Don't say this. Don't say like this ya. Don't jangan kata like macam ni ya. Jangan kata macam ni. Okay, la takul hakaza. Don't say like this. There is none. Rahman. La tazuni. Tazurni. La tazurni fil masai. Masai. Do not visit me. Do not visit me in the evening. In the evening. Don't visit me in the evening. Lah malam petang dia tak ada ni lah, mungkin dia sibuk ya. La tazurni fil masai. Okay. Salasa. La tatuf bil kuburi. Kubur. Don't
Tawaf. Tawaf. At the grave. At the grave. At the cemetery, ya. At the grave, dalam grave. Ada orang buat tawaf kat kubur ke? Tak ada lah. Tak ada kan. Mana ada ya? Celak. Tapi orang okey. Arba'a la tasum yaumal id. Yaumal idi. Yaumal idi. Yaumal do not fast. Yaum hari. Hari. Hari al-Aid. Al-Aid ni hari raya. Raya lah. Ya, raya. Don't fast. On Eid day. Jangan puasa hari raya pada waktu pada hari raya, ya. Festival tu Al-Aid, eh. Festival. Eid. Hari raya. Eid boleh festival pun boleh katlah. Tapi sini raya lah, ya. Bahasa Melayu kata raya. Eid festival boleh tak? Tengok konteks, ya. Bahasa Arab ni dia kadang word tu dia kena tengok konteks, kan. Kalau tu dia translate macam ni. Kalau yang ni translate macam ni. Dia tak. Dia tak. Dia dah. Itu yang kaya dia tu. Ya, yeah, on its own dia boleh macam-macam lah. Yes, you have to check dia punya context of the ayat tu, kan. Maksud dia, yelah. Eid maksud dia feast ataupun festival, ya. Ataupun holiday. Holiday pun panggil Eid, ya. Idul Adha, the feast of immolation, kan. Raya, bagi orang bahasa Melayu kita kata raya puas, raya korban, kan. Idul Kiswah. Ini maksud dia festival of the Kiswah. Kiswah. Idul Kiswah ni maksud dia celebration in the month of Syawal on location of the ceremonial transport of the Kiswah from Cairo to Mekah. Oh, tak pernah dengar ni. Kiswah. Dan kelambu Kaabah panggil apa? Dia panggil apa, ya? Siapa tak sure. Kiswah agak, kan? Kiswah juga. Saya rasa ada. Tapi ini kata Idul Kiswah is the transportation of Kiswah daripada Cairo kepada Mekah. Idul Kiswah. Itu hari ke ataupun hari lah, festival. Festival Kiswah. Maksud ni apa yang bulan dia buat tu? Tak tahu saya, bulan Syawal dia kata. Oh, Syawal. Celebrated in the month of Syawal. Tak pernah dengar pun, eh? Tak pernah dengar pun. Dalam listrik dia kata it's a celebration of the month of Syawal on the occasion of ceremonial transport of the Kiswah from Cairo to Mekah. Siap lagi from Cairo to Mekah. Yang masa kelambu Kaabah buat di Cairo lah, bawa ke Mekah. Dulu lah ke, kan? Sekarang ni masih buat sana lagi ke? Sekarang ni dia ada kilang kat sana, kan? So tak ada lagi dah benda ni, kan? Sebab apa dia ada buat tour pergi factory tu. Dulu mungkin tak ada, kan? Yelah, mungkin daripada sana lah. Masa dulu daripada Cairo lah, kan? Sebelah dah Saudi dah buat sendiri, tak adalah benda tu lagi dah. Mungkin lama dulu lah, kan, Idul Kiswah ni. Idul Kiswah. Ni must be in the, yalah. Tak wujud lagi dah, because Saudi dah buat sendiri. Like you said, ada kilang tu pun. Macam Idul Milad, kan.
macam Idul Milad, festival of the hari kelahiran kan, macam birthday lah ya. Ataupun dia bagi Idul Milad tu maksud dia Christmas Day, ya, the birth of Nabi Isa, so the Christmas Day, tak tahulah. Spesifik kalau Idul Milad tu meaning Christmas. Dalam bahasa Arab, Idul Milad specifically is mean Christmas Day. Idul Milad. Idul Milad. Idul Milad, ya. Idul. Okay, ada soalan? Okay, Khamsa. Siapa buat eh? Oh, saya. Okay. Saya. Hmm. La takun kaslana ya waladu. Hmm. Do not be. Oh, takun tu be, ya. Do not be lazy. Hmm. Oh boy. Oh boy. Wahai, okay dah. Oh okay. Oh boy, okay. Wahai anak, ya. Anak lelaki. Ini ada soalan? La takun kaslana ya walad. Okay, sita. Sita. La takum min huna. Do not get out. Get up. Do not get up from here. Okay. Get up. Nah, jangan berdiri. Ya, jangan atau jangan bangun, ya. Jangan bangun dari sini, ya. Get up. Jangan bangun dari sini. Takum kan? Stand pun boleh kan? Berdiri, itu berdiri. Dia ada tengok konteks lah. Jangan berdiri ataupun jangan bangun. Macam nak kata, saya bangun daripada tidur. Akumu minal naum kan? Akumu, sama lah. Akumu maksud dia, saya bangun. Bukannya saya berdiri lah. Saya bangun dari tidur. Wake up. Aku mu minan naum. I wake up from sleep. Dan ni la takum maksud dia ialah jangan bangun. Jangan berdiri tegaklah, jangan bangun dari sini. Jangan bangun dari tidur atau jangan bangun dari sini, ya. Do not get up from here. Lah jangan keluar dari sini, apa yang kata? Jangan keluar dari sini. Keluar. Keluar apa dia keluar? Keluar. Ja'a datang. Arrive, ja'a came ataupun arrive. Keluar. Tak datang lagi pula. Ni Salma?
Keluar. Jangan keluar dari sini. Macam nak kata? Let, yeah? Do not get up, get out from here. Ja'ak arrive, kan? Kharaja, ya? Kharaja. Kharaja. Kharaja takhruju. Jadi kalau la. La takhruj. La takhruj min huna, ya? Kharaja. La takhruj min huna. Do not get out from here. Kharaja, he went out, ya? La takhruj. Yakhruju, he goes out. Takhruju, you go out, ya? So, la takhruj, do not go out. You do not go out. Don't you go out. Baik, ada soalan? Hal indakum soal? Hal indakuma soal? La adri. La. Ma indana soal. Ke ma indi soal. Eh? Kata ada soal lah. Ma indi soal. Ma indi. Ma indi soal. Yes. Ma indi soal. Saya tak ada soalan. Oh, la adri tu I don't know, kan? Yes. Oh. Ma indi soal. Ma indi soal. Wow, eh? Ma indi soal, eh? Ma indi soal. I don't have a question, okay. No question, eh? Ma indi soal. Indi tu I have, kan? I have no I question. I don't have. I don't have a question, no. Ataupun I have no question, eh? Ma tu nafi, eh? Tak ada. I don't have a question. Nahi, nafi. Ma tu tidaklah, eh. Ma nafi. Yalah, ma nafi. Nahi. Ma nafi, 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 nafi. Bukan nahi. Nahi larang, ya. Yeah. Nafi tidak, eh. Lah. No. Eh, dah sama. Yes. Sama Natasha. Siapa yang Ethan? Di mana? Mana saya? Saya kot. Okey, Salma. Ta'amal ma yali. Examine the following. Hamidun ba'a. Habis tu? Ar-rijalu ba'u. Apa ya ba'a? Ba'a apa dia? Beli ke apa? Jual. So Hamid sell. Tapi apa dia? Rijalu. Ar-rajulun ar-rijalu the man sell. Soul, eh? So ini home lah, kan? Home. But, yang Hamidun tu Hamid soul. Apa tak tahu, dia tak cerita, ya? The man soul, eh? Ni fan apa ni? Itu ba ya ni fi'il madi. Fi'il madi. Okey, madi. Nanti bawah ni dia ajar dia mudhari', eh. Okay, tapi ni tengok madi dulu, ya. Kalau ba'a, wa, ba'u, hum, ya.
Macam kita belajarlah macam zahaba, zahabu, ya. Sama je, ya. Okey. Okey. Aminah. Aminah tu ba'at. Aminah sul. Okey. An-nisa, an-nisa'u bi'na. Bi'na, ya. An-nisa bi'na. An-nisa. The woman soul, ya. The woman soul. Ada soalan? Tak ada, ya? No. Kita belajar tasrif ni basically, ya. Ini tasrif, madi. Nah, madi. Anta? Anta bi'ta, antum bi'tum. Baik. Anti? Anti bi'ti, antunna bi'tunna. Ana? Ana bi'tu, nahnu bi'na. Baik. Yes. Ada min soal? Soalan? Ma indi soalan. Baik, alhamdulillah. Nastamir insyaAllah. Ma indi. 19. Ya. Jiraman. Asnid. Asnid. Asnid ja'a wasara ilal ilat bo ilat qama'il kama fil tamrin alsa bik. Alsabik alsabik mana mana sabik alsabik alsabik mana previous, ya, eh? Previous. Previous. Nah, tambahin exercise lah, ya. Kama as illustrated or seperti, ya. Like kama as illustrated. As the above lah. In the previous above lah, in the previous exercise. Tadi. Buat exercise sebenarnya as the above lah, kan. Okay. Ja'a pun rasa ja'a. He arrived, kan. Ja'a ni kam. Kim, ha? Kim mana? Ja'a Kim. Sara? Sara ni work, ha? Sara. Travel. Travel, ya? Travel. Jalan. Oh, jalan. Walk. Bukanlah jalan. Travel, travel. Travel. Okay. Kalau ja'a kalau untuk kalau Hamid kalau ja'a kalau hum hum ja'u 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 kena is ja'u jim alif hamzah waw alif ja'u Ya. Kan cantik, kan? Jauh, kan? Cantik, kan? Jauh. Bukan waw ada atas waw, kan? Ya, ke? Saya pun tak sure lah. Jauh. Kita kena ayat Quran kot. Jauh. Jum alik amzah waw alik. Tak, amzah tu atau waw, kan? Ya. Yeah. Okey. Macam ni, ya? Macam ni, ya? Macam ni? Macam tu, kan? Saya pun tak pasti. Saya cek sekejap.
Mana? Jap. Jap, mari jap. Dah buat dah, tapi saya pun tak dengar lah macam mana bunyi ejak-ejak pun. Ejak dah buat. Dah buat lagi. Dah buat dah. Macam mana? Dia ada. Amzah, wow, oh tak ada, tak ada wow. Yang ha. yang macam pertama tadi lah ya. Macam saya tadi. Macam tadi yang atas ah. Betul lah. Betul lah rasa yang ni atas ni. Macam ni sepeda sikit. Alif amzah wow. Jau. So yang saya tulis betul lah yang jau ni eh. Betul. Jau. Okey. Kalau ni here. Salma? Hiya ja'at jikna. Jikna. Kalau hona jikna ya. Jikna. Macam mana je jikna? Jim amzah nun. Jikna ya. Jikna. Jikna. Kalau anta Jerman juta juta. Kalau anti antum antum jitum jitum ha. Tadi lepas tadi apa anta anti okey anti pula sama. Anti anti jiti. Jik tuna. Jik tuna. Jik tuna. Ana, Jerman. Jik apa? Jik tu. Jik tu apa nahnu jik jikna. Jikna ya. Jikna. Sarah Hua. Sarah. Kalau home. Sarah. Saru. Saru. Okay. Saru. Kalau Hia. Hia Sarat. Kalau. Kalau. Kalau apa nama? Kalau. Kalau Honna? Honna. Apa? Tarna. Tarna. Ya. Tara. Sasa. Tarna. Sir, sir. Sirna. Kalau Sarah. Syarat hia syarat syarat ala kona sirna ya anta anta sirta antum sirtum. Kalau anti sirti antunna tuna sirtunna. Okay, ana ana sirtu nahnu sirna.
Okay, sirna. Yes. Okay. Okay, ada soalan? Almin soal, indakum soal? Almin soal? Ma indi soal. Alhamdulillah. Okay. Intahal wak, nastamir gadan insyaAllah. Eh? وقفنا هنا هنا نستمر غدا ان شاء الله ان شاء الله طيب تتوقع تسبيك فرح سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك